Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua pelajar-pelajar tahun 6 yang akan menduduki peperiksaan UPSR bagi daerah Maran ini, selamat menduduki peperiksaan dengan harapan semua akan memperoleh kejayaan yang cemerlang. Pelajar-pelajar yang dirahmati sekalian, apabila kita sebut kejayaan, maka semua daripada kita inginkan anak-anak kita berjaya, cikgu mengharapkan agar kita berjaya dan kita juga mengharapkan agar kejayaan itu berpihak kepada kita. Untuk mencapai kejayaan ini, tidak ada cara yang mudah. Yang penting bagi diri kita ialah untuk kita melaksanakan perkara yang boleh memboleh kita kejayaan, iaitu membaca dan terus membaca, mengulang kaji pelajaran dan terus mengulang kaji pelajaran, membuat latihan dan terus membuat latihan. Dengan tiga perkara inilah yang akan membolehkan kita berjaya. Di samping itu, kita mengharap agar semua daripada pelajar-pelajar akan berusaha untuk terus berdoa untuk kejayaan sendiri dan memohon keizinan daripada guru dan ibu bapa untuk mendoakan kejayaan kita semua. Selamat maju jaya, selamat menempuh peperiksaan UPSR. Moga Maran terus gemilang.